Ni kita nak alih itu pokok kantan yang naik atas septic tank. Jadi itu illegal. Nanti diorang marah sebabnya septic tank tak boleh diganggu. So kita akan alih semua. Ada 2 lubang dia dekat sana. Okey, nampaknya telah berjaya 2 rumpun pokok pandan kuning berjaya dikeluarkan oleh Naim. Dan ini kalau tak silap ada 3 rumpun pokok kantan. Nanti akan dipindahkan keluar dekat depan sana. So very good job. Akhirnya kita berjaya juga clear. Septic tank ada 2, satu. Dan ini septic tank kedua. Nampak lubang dia tu. Jadi nanti alam flora akan datang untuk sedutkan segala najis. 8 tahun deposit ni. Kita clear juga belah kanan ni. Dah nampak cantik lah. So kayu ni boleh angkat. Kayu ni boleh angkat. Tarik dia keluar. Lepas tu boleh sapu. Okey. Ni ialah orchid daripada hutan yang kita bawa balik. Dan berbunga sangat cantik. Jadi mungkin condition dia dah sama macam hutan. Sejuk. Dan dia ada air.